Alright. Assalamualaikum everybody. Muza's Adventures Daily kini kembali. Sekarang Muza berada di Penang. Everybody, selamat sampai di Penang. Jom, tu dia. Yes, my friend. And I'm at Dins Maju. Ini dia nasi kandar yang Muza cakap. Kalau siapa-siapa pergi Penang, rugi tak try nasi kandar ni. Dins Maju. So please now everybody jom. Kita tengok line dia orang berapa panjang. So siapa-siapa yang tengah tengok sekarang ni boleh teman Muza kita beratur sampai Muza dapat nasi. tu dia. Well, dekat Penang ni makanan-makanan macam nasi kandar ataupun benda-benda yang famous, setahu Muza lah, memang beratur ni normal lah. So as you can see now, well, Muza belakang sekali. Yeah. Leon, apa khabar Leon? Faizal Bakar, salam bro Muza dari Singapura. Weh, Faizal. Eh, orang Singapura apa khabar? Ha? Eh, hope everything in Singapore are doing okay and fine everything with MCO apa semua ni. So, Leon. Weh, kau kat mana Leon? Ha, Leon Chong. Tak apa, tak apa. Nasi kena satu, tak apa. Ha, makan. Ha? Berapa orang? Ah, ha, kat dalam dah. Semua ke dalam? Ah, ha, semua suruh duduk. Berapa orang? Alamak. 5, 6? Pas 5. Ha? Pas 5 duduk saja. Makan, minum semua kita. Saya hantar. Extra membayar RM15. Oh, ya? Yeah. Sampai berapa orang semua suruh duduk. Eh, okey kah? Ha, okey, Mat. Okey, cun. Alright. So, ini dipanggil fast lane. So, Muza tak payah beratur. So, kena bayar extra RM15 lah. Dia punya upah. So, jom kita follow dia. Sampai Muza dapat nasi. So everybody, this is Muza's Adventures Daily. Yeah. Ini dia fast lane everybody. Jom. Dalam bang. Okay. Bang ni bang. Ni. Alright. Sekarang tinggal nasi, ayam, telur itu saja. Lain semua habis. Lain semua habis? Okey. Nasi, ayam, telur. Sekarang ni abang ambil yang fast lane punya. So tak payah beratur. So sekarang boleh order lah. Nasi berapa? Ayam berapa? Abang nak ayam 2? Okey. Cantik. Well, siapa sangka? Sepatutnya Muza kena beratur. Tapi dengan rezekinya, Muza tak payah beratur. Sebab rupanya Dins Maju ni dia ada fast lane punya servis. So sekarang Muza baru tahu. Tapi kita kena bayar extra sikit lah dengan fast lane tu. So, well, like I said everybody. Oh, Vino naik. What's up, what's up? Cik Wan, jaga-jaga takut ketagih nanti. Weh, memang aku dah ketagih weh. Sumpah, Muza kalau datang, Muza akan mesti singgah ni dulu. Lepas tu baru yang lain-lain lah. Mana yang Muza tak pernah try kan. So Muza akan try benda-benda kedai-kedai yang lain. Dan ini untuk hari ini. Dan besok pula Muza sendiri akan try dekat nasi kandar bawah Pok Ketapang, ataupun lebih dikenali sebagai nasi kandar Telekom. So itu besok lah. Sebab hari ini pun tadi masa Muza on the way pergi Penang, dengan hujannya lebat, oh, sampai takut buat kereta sebab tak nampak kan. So Muza buat slow je. So agak letih lah untuk hari ni. Dah lama kan tak drive jauh-jauh. So yep. Okay, Muza rasa lagi 5-10 minit. Ya, 5-10 minit Muza dah boleh masuk dalam makan. So nanti Muza akan tangkap gambar dan Muza akan post Dins Maju punya nasi kandar macam mana pula. Okay. Juha Klate, Muza nak tanya, pig diperbuat daripada tulang lembu okey tak? Oi, pig. Oh, pig kita. Okey kot, tapi dia punya bunyi pig kita tu mesti macam dia meresik-meresik. Maksud Muza meresik tu maknanya bila pakai pig tulang lembu ataupun tulang kambing,
bunyi dia akan jadi sharp, tajam sikit lah. Dia akan, okay, dia seakan-akan bunyi gitaris Queen. Sebab gitaris Queen dia pakai pick duit shilling. Tak salah muzaah, dia pakai duit shilling yang ni, yang ni besar. Kalau dia punya lagi kecil lagi. Mungkin dalam duit shilling 5 sen kot, tak salah muzaah, kalau duit kita lah. So size tu. So Queen punya gitaris memang dia pakai duit shilling. So dia punya bunyi, dia punya bunyi dengan tulang lembu seakan sama. So dia akan tajam sikit lah. Alright eh Juha? Boleh boleh, tak ada apa-apa. Cuma tali gitar lah, tali gitar akan cepat, orang kata cepat mati nanti. Sebab dia apa, bergesir tu cepat, apa, cepat makan, cepat makan. Dia cepat makan tali lah, tali gitar. Okay, Siti Mazna, hai. Nasi kandak pokok ketapang area saya tu, ha, tu ada. Sebab Muza nak tahu whether semua orang cakap nasi minyak dia best kan. So Muza sendiri nak tahu, nak rasa. Cik Wan, nanti kalau nak try meatball, datang gerai aku dekat Tasik Gelugong, gua belanja. Wah, Cik Wan, okay, okay, okay. Nanti kalau boleh Cik Wan PM Cik Wan punya alamat kedai, ataupun Cik Wan boleh komen je lah kat sini. So nanti kita orang semua tahu, Muza pun tahu dekat mana kedai Cik Wan dekat Penang ni. Sebab ala-ala Muza kat Penang ni bukan senang. Muza turun Penang, tu dia. Syarif Azmi, padu bro makanan situ, betul. Itu Muza cakap dengan Muza cakap dengan siapa ni, dengan wife Muza May. Kita pergi Penang memang untuk menggemukkan badan. So marilah kita. Okay, Muhammad Nizam di Cilutong ke tu? Eh tak lah, Muza dekat Georgetown lah. Den maju Georgetown. Juha Kelate kata, okay, thank you. Alright. Okay, ni komen daripada Love Darling Muza. Jadi food hunter lah lepas ni, InsyaAllah. Sebab nak jadi food hunter ni, satu, kita ada kena ada banyak masa. Dua, kita kena banyak info tentang makanan-makanan ni. Dan empat, kita kena banyak masa. So buat masa ni Muza tak mempunyai banyak masa sangat. Mana-mana yang sempat je lah Muza akan review pasal makanan, InsyaAllah. Well guys, siapa-siapa yang tengah tengok live sekarang ni, this is Muza's Adventures Daily everybody, episod ke-8 ke-9, wallahualam. So jom lagi sekali, Muza sekarang berada di, Allah tak tukar pula kamera dia. Yeah, Den maju everybody. Itu dia. Muhammad Fahmi, Muza tak ada show dekat JB ke? Tanya je, jangan marah. Muza lari tajuk sikit. Muza lari tajuk. Oh, Muza tak ada show dekat JB. Oh, tak apa. Buat masa ni tak adalah dekat JB. Buat masa ni tak ada. Kalau ada, InsyaAllah Muza akan bagi tahu secepat mungkin. Jangan risau. Sama juga kalau Muza ada show dekat Penang pun, Muza akan bagi tahu. Don't worry. Senang cerita kalau dekat mana Muza ada show, Muza akan bagi tahu juga. Muza akan post awal-awal. So mana-mana kawan-kawan kita di luar sana tu boleh datang tengok Muza. Syamsul Saad, terbaik. Mat Rosi Udin, bila nak datang Johor kena mi Bandung? Muza tu lah, nantilah bila Muza free sikit, boleh Muza datang dekat Johor. Dan Muza pun dengar-dengar cerita lah, mi Bandung Johor sedap. Tapi ada kedai yang kawan Muza cerita, dekat mana tah, Muza tak ingat lah nama kedai dia. Tapi itulah, InsyaAllah nanti kalau Muza pergi Johor, Muza post awal-awal ataupun Muza buat video Muza's Adventures Daily, Muza bagi tahu. So korang boleh bagi tahu Muza mana yang best, mana yang okay, mana-mana yang orang-orang Johor recommend. So untuk episod Muza's Adventures Daily, kalau boleh orang-orang Penang yang siapa-siapa tengah tengok sekarang ni, tolong komen ataupun tolong post ataupun tolong PM Muza dekat Muza's page, mana-mana tempat-tempat makan yang orang Penang suka, yang orang lokal tahu, yang orang bukan orang Penang tak tahu, macam tu lah. Yang orang lokal punya favourite lah.
So Muzan nak tahu, Muzan nak tahu. Okey, Sazali Lee, ada show kat Pening ke? Tak ada. Jumpa adik ipar Muza. Tada. So Muza dengan adik Mei, tu adik Mei. Dia bawa Muza makan-makan apa semua. Okey, top fan langkah kanan. Din memang mantap Muza, betul? Muza pernah makan sekali. Ini dah jadi Muza punya dua kali. Memang ketagih lah. Tak tahu nak cakap apa lah. So harap-harap dia punya kuah kari macam mana Muza rasa dululah. Razli Ramli, Muza, mamak depan sekolah mendengar pandai indah pun top. Ada lagi ke mamak kat kedai tu weh? Aku rasa mamak tu pun dah balik India kot. Aduh, Allah malam lah. Sekejap, lagi sekali, jom kita tunjuk Din maju everybody. Okay, lepas ni Muza nak tunjuk. Tadi Mei ada komen, Mei tunjuk makanan ni. Kejap. Kita lepak kat luar, tengok orang beratur. Mei, Muza tunjuk lagi sekali orang beratur berapa ramai. Ini kira okay tau. Sebab masa Muza pergi dululah, maybe tahun lepas kot, masa Muza pergi, Muza kena beratur sampai hujung dekat lori tu. Mana nampak? Dululah. Tapi ini kira orang kata beratur yang normal untuk makanan-makanan sedap di Pulau Pinang. Ini kira normal lah ni. Nak kena tunggu, nak kena beratur apa semua. Gerebak-gerebu. Normal lah my friend. So kalau nak makanan sedap, kenalah beratur. Okay. Alright guys, if you guys watching this, this is Muza's Adventures Daily and I'm at Pulau Pinang, my friend. Muza betul-betul dekat center of Pulau Pinang yang dipanggil Georgetown. San Dimas, hi Muza, hi San. Azhar bin Talib, dia cakap kalau nak makan nasi kandar, gua recommend nasi kandar beratok. Okay. Terima kasih Azhar. Nanti Muza dengan AP akan bila kita free, kita akan pergi nasi kandar beratok tu. Terima kasih kerana recommend. Okey. Jom sekarang ni kita nak tunjuk makanan Din Maju yang disebut-sebut. Tu dia. Alright. Jom. Bang, cantik, dah bayar belum kan? 15, mah bayar sekarang. 15? Bayar sekarang? Okey, sekejap. Okay. Kena bayar, speed delivery. Speed. Bayar, buka, bayar 15 kat abang? RM15. Thank you, eh? Okey. Alright. So, kita pun tahu tadi, Din Maju ada speed delivery. So, kita kena bayar RM15 extra. Kalau kita tak nak beratur, maknanya kalau kita nak jimat masa dalam 10-15 minit, so kita boleh bayar dekat abang tu. Abang tu sendiri akan tanya, so kita just terus duduk dan nasi akan dihantar ke meja. So okay, sekarang ni jom kita tengok nasi dia my friend. Ini yang dipanggil nasi Din Maju dengan ayam, dengan kuah dia. Allah Allah, tak tahulah nak cakap apa. Jom. Itu dia. Tengok kuah dia. Yang pelik tu dekat KL, walaupun ada macam ni tapi rasa dia lain. Bak kata orang Pening, ayak dia tu tak tahulah my friend. Oh, look at that lah. Alright. Ini dia ayam goreng yang jadi kegemaran Din Maju. Memang sedap, memang. Ya Allah, itu aku. Jadi sampai di sini sajalah Muza's Adventures Daily. Terima kasih, thank you so much siapa-siapa yang menemani Muza, daripada Muza kat luar sampai Muza kat dalam, sampai di offer speed punya apa, speed queue. Dan sampai makanan pun dah sampai. So thank you so much guys, siapa-siapa yang tengok ni. So untuk orang Pening, boleh recommend Muza dekat mana makanan yang best, apa-apa semua.
lepas sembok ke cakwe tiaw ke apa benda saja. So nanti boleh PM dekat Muza punya page. So Muza akan bila Muza sempat, Muza akan review. Okay. Hi Thomas, hi Pijan, makan dulu betul. Nak makan ni. Lance Holding. Aduh telio, sorry man. Okay, okay, okay. So make sure kalau korang ada kat Penang, pergi kat Georgetown, Din maju. Waste je. InsyaAllah sampai. Dan tapi kena beratur ataupun ada speed queue. So itu semua pilih. Korang kena pilih lah. So Muza mengucapkan ribuan terima kasih. Assalamualaikum. Muza's Adventures Daily. Akhir di sini. I see you tomorrow. Bye bye. Oh. Ini apa ni? Ini pilih apa dia bagi?